Fabi nak tanya tentang dua wakil rakyat daripada Bersatu. Jadi adakah PH akan menerima kehadiran mereka seandainya mereka nak mohon untuk masuk pada PH? Kita belum lagi bincang perkara ini dan ia belum ada apa-apa keputusan. Jadi kita tunggu dulu dan it's a developing story. Jadi we are not sure of the full facts. Ya, jadi kita nak dapatkan pengesahan beberapa perkara dulu. Perkhidmatan mereka ni sebenarnya secara sukarela ataupun ada sebahagian daripada kempen pilihan raya yang kerajaan perpaduan susun? Saya lihat contohnya Datuk Rashid Selat Kelang, ya, Adun Selat Kelang, beliau agak proaktif, beliau sendiri agak proaktif, dan beliau I believe he offered to participate. Ya, jadi ada 2 malam sudah ataupun 3 malam sudah. Pada hari Isnin, ya, Isnin malam Selasa beliau terlibat berkempen. Malam tadi juga saya lihat ada laporan menunjukkan beliau berkempen bersama Pakatan Harapan dan ahli Parlimen Tanjung Karang, ya, juga ada berkempen. Jadi ini hak masing-masing, mereka nak berkempen, terpulang pada mereka. Maybe dakwaan PKR tidak membantu kempen calon macam mana? Menteri Besar Selangor antara yang paling kerap turun, ya, dan paling kerap berada di sini. Malah saya difahamkan mesyuarat kerajaan negeri, mesyuarat mingguan juga diadakan di KKB minggu ini. Jadi dakwaan itu adalah jauh sekali daripada realiti. Saya pun berada di sini, lalat pun ada. Baik.